Pertama semua lembut macam pondan pula. Okey, tak apa, terima kasih kerana menjemput saya. Walaupun tak seberapa saya tengok, saya ni lah, awak ni memang berapa nak berapa memang tak terkira lah berapa dia. Jadi saya nak tanya dulu yang apa kenderaan Nabi Alih kan tadi. Apa nombor dia? 4989. Itu kereta aku, kau tahu tak? Oh ya, yeah, Allah. Minta maaf abang, abang tak begitu cute datang tadi. Ini dah kira cik jaduh. Tapi aku jenis orang sabar, sabar-sabar. Sabar tu subuh. Sabar subuh tak sabar? Masuk kubur. Pandang.